Saban hari masalah pengurusan emosi dalam kalangan masyarakat semakin meningkat disebabkan oleh cara pengurusan emosi yang tidak betul. Persoalannya, apakah cara pengurusan emosi yang betul dalam kalangan masyarakat? Yang pertama, menjumpai kaunselor, ibu bapa dan rakan-rakan yang boleh dipercayai. Yang kedua, pergi bercuti dan berehat untuk menenangkan fikiran. Dan yang ketiga, sentiasa berfikiran positif untuk mengelakkan overthinking. Last from me, remember, it's okay to rest but it's not okay to stop. #PekamaraPrihatin, counseling untuk semua.